dan negeri turut menyokong keseimbangan sosioekonomi dari segi pembangunan gender dengan menyalurkan berjuta-juta melalui skim kredit mikro kepada hampir 20 ribu ibu tunggal untuk membantu mereka memulakan perniagaan. Kemiskinan juga dibasmi di kalangan masyarakat luar bandar melalui pengagihan guran tanah komunal dan hak asasi anak negeri. Pembangunan dan ekonomi terbuka Sabah telah memastikan penyebaran kekayaan yang sama rata dan peningkatan bilangan perniagaan kecil. Ini telah membentuk kelas pertengahan yang lebih besar dan jika diukur dengan peratusan jumlah penduduk, ia adalah antara yang terbesar di Malaysia. Kerajaan Negeri Sabah mempunyai asas pentadbiran yang kukuh secara konsisten mengekalkan standar 5 bintang dalam pengurusan kewangan dengan penarafan 3E selama 7 tahun berturut-turut dan menerima anugerah Clean Bill selama 16 tahun. Kerajaan negeri mengekalkan hubungan mesra dengan Kerajaan Persekutuan, memahami bahawa tanpa sokongan politik dan kewangan daripada Putrajaya, Kerajaan negeri akan menerima tekanan untuk mencapai banyak projek dan programnya. Kerajaan negeri telah lama berusaha untuk melindungi masa depan Sabah dan memenuhi tanggungjawabnya kepada rakyat negeri ini. Setelah banyak belajar melalui pengorbanan dan pencapaiannya, ia akan terus melakukan apa jua yang terbaik dan apa yang paling baik ialah membina sebuah negeri yang diimpikan oleh rakyat Sabah.